أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. قال سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul min lisani yafqahu qawli amma ba'nu. Para penonton, ibu-ibu, ayah-ayah, bakal penghuni syurga Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah. Pertamanya dan selamanya marilah sama-sama kita rafakkan setinggi-tinggi syukur kehadrat Allah Subhanahu wa taala. Kembali kita pada pagi ini dalam Tanyalah Ustaz Biar tahu jangan keliru Untuk diskusi dan juga perbincangan topik Pada pagi ini dalam bab akhlak membandingkan rezeki. Janganlah kita menjadi orang yang suka membanding-bandingkan rezeki kita dengan orang lain kerana setiap daripada apa yang Allah Subhanahu SWT tentukan kepada kita pasti ada hikmah yang tersurat dan juga yang tersirat. Jadi bukan saya yang akan kupas tajuk ini, kita bawakan sebagaimana biasa bintang ilmuan yang telah pun bersama-sama dengan kita di studio iaitu al-fadil ustaz Ahmad Fuad Mukhtar. Assalamualaikum ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lama tak jumpa Ustaz Fuad. Tu dah tu tapi nampak makin mudalah. <laughs> makin muda lah, lah. Alhamdulillah, Alhamdulillah maintain lagi. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Haa. Baik. Uh, jadi nampak spek pun baru tu. Saja saja. Baik. Ah <laughs> uh, jadi bagilah peluang kan. Bagi uh, peluang. peluang. Baik. Jadi kepada para penonton uh, bakal penghuni syurga Allah Subhanahu wa taala kita alu-alukan Ustaz Fuad yang uh, ingin mengajukan soalan dan juga kemusykilan. Terima kasih atas soalan yang anda ajukan. Mudah-mudahan menjadi satu inspirasi dan juga panduan kepada kita untuk kita mendiskusikan tajuk akhlak membandingkan rezeki. Bagi yang menonton di TV3, anda juga boleh ikuti menerusi saluran TV9 lanjutan 30 minit. Siaran tambahan yang kami sajikan kepada anda dan bagi yang menonton di Facebook Live ataupun di FB Live jangan lupa untuk tekan butang kongsi sama-sama kita bantu sebar luaskan. Baik, Fadhil Ustaz Fuad. Tajuknya pada pagi ini akhlak membandingkan rezeki. Mungkin sebagai mukadimah awal ada sesuatu yang Fadhil Ustaz ingin kongsikan kepada para penonton. Dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Ashhadu alla ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Bismillahirrahmanirrahim. Tawakkaltu 'alallahi wala hawla wala quwwata illa billahil alil azim. Almuhtaram al'alim ulama' fi hadzal makanil mubaraka. Yang dihormati para alim ulama, para asatizah as toton guru, para masyaykh, para habaib Seterusnya rakan-rakan penonton, sahabat-sahabat semuanya, Ayah ayah dan ibu sekalian mudah-mudahan Allah Taala berikan kebahagiaan kepada kita semua. Bertemankan anda pada hari ini bersama di sebelah saya juga dai Anas kekanda rakan seperjuangan dan mudah-mudahan terus sihat walafiat insya-Allah. Amin, ya Allah, Cantik logo dai sebelah tu. <laughs> alhamdulillah. Dan alhamdulillah juga pada hari yang sangat berkah ini pada penonton yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kita nak bercakap berkenaan tentang akhlak membandingkan rezeki. Pertamanya, kalau kita buka dalam surah Al-Balad ayat nombor 4. Allah SWT sebutkan kepada kita, A'udzubillahiminasyaitanirrajim, Laqad khalaqnal insana fi kabad. Dan diciptakan manusia itu dalam keadaan yang susah. Jadi para ulama tafsir menceritakan kepada kita bahawa hakikat kehidupan manusia ni sebenarnya kehidupan kita adalah asasnya susah dari Anas. Mm -hmm. Tapi apabila Allah Taala berikan kepada kita kebahagiaan, Allah Taala berikan kepada kita rezeki, itu sebenarnya adalah rahmat daripada Allah Taala. Jadi siapa yang dirasa hidup dia sedang susah, sebenarnya itulah fitrah kehidupan kita. Mm -hmm. Sebab itu hari ini walaupun orang tu sedang kaya, dia ada kesusahan dia sebab hidup kita ini tetap ada kepayahan dia, kes, keperitan dia, bahkan kesakitan dia yang alaminya hanyalah peribadi insan. Sebab itu, para penonton yang dimulakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala hari ini dan kehadapan. Apabila kita faham bahawa di antara cara paling cepat untuk kita memperkecikkan diri kita adalah dengan membandingkan rezeki kita dengan orang yang lain. Rezeki kita tak sama jalan cerita kita pun tak sama. Jadi bila kita faham hidup ni susah, hmm. sabit ayat ini dengan kisah para nabi. Nabi Ayub susah hidup dia dengan penuh kesakitan dalam kehidupan. Bahkan Allahumma salla alaihi Muhammad, Nabi Adam, kehidupannya berhadapan dengan polemik di antara hmm. anak dia. Bahkan kita juga tengok susahnya Nabi Yusuf apabila adik-beradik menolak dia dalam kehidupan kekeluargaan. Susahnya Nabi Muhammad apabila harus berseteru dengan saudara sendiri semata-mata untuk sampaikan dakwah bahkan bahasa mudahnya adalah kehidupan kita ni hakikat dia susah kita kena terima itulah kehidupan kita cuma susah kita pada selera yang berbeza namun dalam kesusahan kita ada yang Allah taala beri rezeki kemudahan dan ada yang Allah Subhanahu wa taala berikan rezeki kedamaian soalnya hari ini adalah Apakah kita sudah cukup berdamai dengan takdir Allah? Kalau kita rasa, Ustaz, saya ragu dengan takdir Allah. Takdir Allah ni syaqiyun au sa'idun. Sama ada kamu rasa gembira ataupun kamu rasa duka cita. Kita akan sebut ya, dalam kehidupan kita, kalau musibah dalam kehidupan kita ataupun contoh, Ustaz, saya mencuri, saya makan duit yang haram menyebabkan keluarga saya derita. Contoh ya. Jangan terus kita kata keluarga saya derita sebab takdir Allah. Dia macam ni. Walaupun dia ada sebab, kita tak boleh terus kepada hakikat sebab kalau kata ada kesilapan tu kita yang buat. Kenapa rezeki kita sempit? Mata banyak tengok perkara yang lucah. Mulut selalu cakap perkara yang kotor. Telinga selalu dengar perkara yang haram. Hidung bau haruman yang diharamkan untuk dia. Contoh dia apa? Wangian yang keras diletakkan ke atas satu wanita umpamanya. Jadi sebagai contoh para penonton yang dimuliakan oleh Allah Taala, kalau hidup kita susah kita faham semuanya hakikat berbalik pada Allah, tapi kadang-kadang ada sebabnya. Mungkin kita putuskan silaturahim, mungkin kita rasa seolah-olah kita punya usaha ini semuanya berdasarkan kita tapi pada hakikatnya kita harus terima bahawa kita hidup di atas takdir Allah hanya kita menyempurnakan apa perkara yang berlaku dalam hidup kita dalam kapasiti makhluk apa pun Allah Subhanahu Wa Taala yang Maha Besar yang akan menentukan jalur kehidupan kita di Masya-Allah tabarakallah. <coughs> Jadi bila sebut tentang membandingkan rezeki, Ustaz dan Fahad sebenarnya banyak akan kita kongsikan panjang lebar. Jadi kita mohon jasa baik kepada para penonton untuk kekal menonton sehingga ke hujung siaran baik kita nak raikan soalan yang pertama daripada hmm. sahabat kita di Facebook Hana Wajib. Ya. Yeah. Baik, mengapakah di dalam Islam Ustaz tidak digalakkan kita membanding-bandingkan rezeki yang diperolehi dengan orang lain dan sifat saling menjatuhkan? Dan yang kedua, ada di antara mereka sering membandingkan rezeki mereka dengan rezeki saudara Muslim yang lain dengan memandang rendah dan memandang hina dengan sikap mendabik dada serta berbangga dengan harta dan kehormatan yang dimiliki. Apakah hukumnya Ustaz? Baik, Allah SWT, ala Muhammad, Dayanas, para penonton, guru-guru, para alim ulama besar. Uh, pertamanya, ada dua soalan. Saya suruh panggil hmm. soalan nama dia jamak takdim. Dikumpulkan sekali. Dikumpulkan. Kadang-kadang sampai tiga kan. Uh, <laughs> jadi, bagi uh, saya, tapi walaupun begitu, saya nak jawab dulu yang kedua hmm. para penonton sekalian. Asasnya adalah ketika mana kita menemplak orang lain hmm. di atas... Uh, rezeki dia ataupun kita kata seolah-olah macam kamu ni tumpang rezeki aku mm -hmm. ataupun bahasa uh, hari ni adalah kamu menumpang populariti aku mm -hmm. cik kan tumpang tuah lah oh tumpang tuah kan mm -hmm. kerana sayalah sangat popular contoh dia yakin <laughs> sangat kan saya nak bagi tahu sebenarnya Allah Sallallahu Alaihi Wasallam pada penonton yang saya muliakan kerana Allah Taala asasnya perkara ini pernah berlaku di zaman Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dalam hadis riwayat Tirmizi dengan sanad yang sahih berdasarkan Imam Muslim Maka disebutkan kepada kita Allah Sallallahu Alaihi Muhammad kana datanglah satu orang itu berhadapan dengan Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka bila dia jumpa dengan Nabi pada saat ketika itu dia kata apa Allah Sallallahu Alaihi Muhammad, seolah-olah dia membandingkan diri dia dengan saudara yang lain. Dia seolah nak kata hidup dia susahlah mm -hmm. sebab dia menampung rakan dia yang lain. Lepas tu Nabi kata pada dia la'an laka turzaku bihi disebutkan barangkali engkau diberi rezeki lantaran saudaramu itu. Bermaksud kadang-kadang dalam hidup kita ni kita berkongsi rezeki pada hakikat dia. Bila kita ber berkongsi rezeki Sebenarnya boleh jadi antara satu dengan yang lain, Allah SWT ala Muhammad, menjadi satu peradaban dalam kehidupan. Kenapa rezeki kita banyak? Boleh jadi sebab saya kongsi, contoh saya kongsi rezeki dengan hmm. Dai Anas. Mungkin kalau kami berforum, hmm. mungkin kalau kami berprogram, yang acap kali berlakunya hmm. begitu, nak disebutkan keadaan itu adalah la'allaka turzaku bihi. Kita kongsi rezeki. Kalau dekat pejabat, kita kongsi rezeki. Eh alhamdulillah, kita dapat projek 5 juta. Kongsi hmm. rezeki. Kena agih-agih juga lepas tu. Hmm. Dan Allah SWT ala Muhammad Seseorang itu mulia sebab rezeki daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Bahkan yang apabila disebutkan kepada kita sikap untuk saling jatuh menjatuhkan. Orang yang suka memanding tara ni sebenarnya afwan, mohon maaf. Karena dia mengikuti sebahagian daripada keadaan yang berlaku khususnya kepada iblis dan Nabi Adam alaihi salatu wasalam iblis yang percaya bahawa dia datang daripada kemuliaan yang lebih besar diciptakan daripada api bahkan nabi adam itu pula diciptakan daripada tanah dan umpamanya mm -hmm. jadi dia kata perbandingannya adalah kenapa harus Uh, Nabi Adam dimuliakan. Membandingkan rezeki ni, Allah SWT ala Muhammad sebagai contoh, uh, kamu kerja apa, anak ni kerja apa, ataupun membandingkan antara jiran tetangga kita. Sebenarnya itu akan menekan kehidupan kita dengan lebih dahsyat. Sebab kebahagiaan tidak mengenal pangkat. Dan uang tidak mampu membeli kebahagiaan. Kalaulah uang mampu membeli kebahagiaan, nescaya semua orang akan sanggup membeli tersebut tetapi kebahagiaan datang daripada rasa kita dan persepsi kita kepada rezeki daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Boleh jadi Allah Taala tak bagi kita duit yang banyak tapi Allah bagi kita anak yang sehat. Allah tak bagi kita duit yang banyak tapi Allah Subhanahu Wa Taala bagi kita kawan-kawan yang menggembirakan. Allah Taala tak bagi kita wang yang banyak tetapi Allah bagi pada kita keluarga yang bersatu teguh yang pada saat ketika itu berada susah dan senang kepada kita. Rezeki Allah datang dengan pelbagai cara dan hanya orang yang husnuzan pada rezeki Allah Subhanahu Wa Taala mereka akan dapat melihat keadaan tersebut. Sebab itu dalam hidup kita hari ini adalah Uh, saya nak bagi tahu kepada para penonton siapa yang hari ini sedang mengalami kesusahan hidup bersedialah untuk kesenangan suatu hari nanti ya dan siapa yang sedang menghadapi ataupun melalui kesenangan dalam kehidupan hati-hatilah jika andainya ditakdirkan Allah mencabut kekayaan pada kita sebab Allah boleh memberi dengan tiba-tiba dan Allah taala juga boleh mengambil dengan tiba-tiba persoalannya bagaimana kita kritik itu Dayanas. Mhm. Mm cuba tu ada satu pesanan menerusi lagu nasyid robani kan Ha dulu sikit. Saya suara tak sedap uh, sebab so, jadi bolehlah kalau ha, cuba cuba lah. banyak sikit. Ha. Mana milik kita? Tidak ada milik kita. Semua yang ada Allah, Allah yang punya. Sambung lagi. Ah oh. ya. ha, kalau samua jadi album. Jadi pula, jadi kan? album. Tapi <laughs> tak ada milik kita Ustaz Fuad. Semuanya adalah pinjaman sementara daripada Allah mm -hmm. Subhanahu Wa Taala. Kita raikan lagi Ustaz Fuad. Ah tak nyanyi lagi tak, tak jadi <laughs> cerita pula kan. Baik, Sazia tu sikit di Facebook yeah. untuk soalan yang seterusnya. Baik Ustaz, apakah dengan merasakan qanaah? Menjadikan seseorang itu untuk tidak suka membanding-bandingkan rezekinya dengan rezeki orang lain. Ini kerana merasakan Allah Taala maha adil dalam memberikan rezekinya kepada setiap hambanya. Dan ada diberikan kelebihan dan ada yang diuji dengan kekurangan. Allah wa uh, bila kita cakap hmm. tentang Qana'ah ini. ...adalah satu sifat yang besar. Yeah. Sebab pertamanya para penonton yang dimuliakan oleh Allah, Nabi pesan satu mm -hmm. pesanan yang mengasyikkan dalam riwayat Baihaqi. Nabi kata al-qanaatu kanzun la yafna. Kata Nabi, qanaah ibarat harta simpanan tidak akan binasa. Allah. Artinya siapa yang rasa cukup dalam hidup dia, itulah harta untuk dia mm -hmm. sebab tidak akan binasa. Dan adapun kalau orang yang tak ada kona'ah, yang dia rasa macam kehidupannya tak cukup, tak cukup, tak cukup... ...itulah yeah. harta yang akan binasa. Mm -hmm. Rumah binasa, emas binasa, kesihatan binasa. Kita semakin lama, semakin menua. Yang tinggal hanyalah ibadah kerana Tuhan yang Maha Esa. Sebab itu, para penonton yang dimulihkan oleh Allah, pesanan Nabi pada kita. Siapa yang ada sifat kona'ah, rasa bahagia, maka itulah harta simpanannya yang tidak akan binasa... Mm -hmm. ...dan yang pasti akan memberikan jalan yang lurus kepada dia. Sebab itu kita kena mula rasa cukup dan kita mula uh, rasa bahawa Allah bagi pada kita. Saya selalu ungkapkan Allah Memberi dengan cinta Sementara kita memohon dengan cita-cita Namun Apa yang paling utama adalah redha pada semua jalan mm -hmm. cerita Allahu Akbar reda pada semua jalan cerita Banyak lagi akan Allah. kita kongsikan Ceritanya masih panjang Berkenaan <laughs> dengan Akhlak membandingkan rezeki Kita berjada seketika Kembali selepas ini Taylan Ustaz Biar tahu Jangan, Jangan kira. Kira. orang beli rumah baru, dia pun mau rumah baru. Orang tukar kereta baru, dia pun mau tukar kereta baru. Itu pasal saya minta tuan datang rompak saya punya rumah ini malam juga. Itu cerita Piramli sahabat. <laughs> kan serutan dia cerita. Mahal, oh, eh. Dialog tu mahal. dialog tu mahal. Dia membawa satu dimensi betapa sukarnya seorang suami dalam melayani kerenah isteri. Allah Allahuakbar. Allah. Jadi hidup ni adalah satu perjalanan bukan pelarian. Jadi berjalanlah mm -mm. kerana takut berlari nanti takut jatuh. Ya, jogging, <laughs> jogging boleh. <laughs> jogging boleh. <laughs> jogging boleh. Lagi selamat naik treadmill. Masya-Allah <laughs> tabarakallah. Baik Ustaz Fuad yeah. dan juga para penonton, kita masih lagi dalam tayangan lah Ustaz dengan tajuk membandingkan rezeki dalam bab akhlak. Yeah. Jadi bila sebut tentang uh, membanding bandingkan tengok orang lain gembira kita sedih, mm -hmm. tengok orang lain sedih kita gembira, Allah Itu namanya Allah. hasad riki. Ha, jadi Ustaz Fuad bila sebut tentang qanaah tadi, mungkin ada sedikit sambungan lanjutan tentang qanaah Ustaz Sebenarnya sifat kena'ah ni dari hmm. Anas adalah pesanan Nabi SAW salam, antaranya kepada Abu Hurairah hmm. ramai hari ni kita kehilangan sifat wara' hmm. eh. wara' ni adalah satu sifat yang hilang lah daripada kita banyaklah sebab Allah yeah. SWT cara kehidupan kita cara mu'amalat kita hmm. cara cara Pergelutan kita dengan isu semasa dan sebagainya. Hmm. Tapi, Nabi pernah pesan kepada uh, Abu Hurairah waktu itu. Nabi sebut kepada uh, Abu Hurairah, warian kun warian takun a'badan nas. Wahai Abu Hurairah, kau jadilah orang yang warak, maka engkau akan jadi orang yang paling ahli ibadah pada Allah. Hmm. Jadi, orang yang warak ni, ibadah dia panjang. Hmm. Bahkan orang yang warak ni, erti kata, dia meninggalkan sesuatu yang tidak kena-mengena dengannya. Itu hmm. maksud warak. Siapa yang warak begitu tetapi Nabi sebut pula tentang qanaah. Pesan kedua Nabi kepada Abu Hurairah dalam hadis riwayat Tirmizi disebutkan pada saat ketika itu wa kun qanian takun ashkaran nas dan kata Nabi jadilah kamu qanaah maka engkau akan jadi orang yang paling ahli bersyukur kepada Allah hmm. Subhanahu wa taala. Jadi bila kita meletakkan kelebihannya tentang menjadi ahli bersyukur kepada Allah taala kita akan ubah keadaan dimensi yang sangat bahagia dan cukup luar biasa. Sedangkan, kita hidup pada zaman banyaknya mental illness, dalam erti kata lain banyaknya penyakit minda dan majoriti penyakit minda ini datang pertama antara sebabnya tak mampu terima ataupun tak kuat terima takdir buruk daripada hmm. Allah taala ataupun rasa uh, berat untuk mengambil jalan cerita hidup dia satu yang keduanya kebanyakannya berlakunya pertamanya susah nak terima yang keduanya adalah Terlalu nipis kadar kesyukuran kita Bila nipis sangat kadar kesyukuran kita Itulah yang menyebabkan Ada banyak penyakit minda yang tak dapat diselesaikan Sebab sebenarnya kekuatan minda datang daripada hati hmm. Kerana minda ini adalah tempat analisis Betul. Tetapi hati adalah tempat operasi hmm. Dan hati ini bukan sahaja tempat operasi untuk tubuh Sebagai ejen untuk menapis darah hmm. Tetapi sebenarnya hati juga untuk menapis masalah kehidupan Betul. Sebab itu saya nak beritahu kepada para penonton yang dimulakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, hati yang suci ni dia betul lah orang kata. Hmm. Hati suci ni boleh sihatkan badan. Yeah. Darah pun bersih, Rasulullah hmm. alah Muhammad dan juga tubuh pun sihat. Hmm. Tak sama hati orang yang berhasad dengki dengan orang yang rasa banding uh, tara dengan kehidupan orang lain. Hmm. Sebab kita berada pada langkah hmm. kita yang sendiri, hanya perlu tersenyum, jalan terus dan buat apa yang kita kena buat dalam kehidupan kita. Sebab itu saya nak bagi tahu bila Nabi bagi tahu kepada Abu Hurairah, Nabi pesan kepada sahabat sahabat Nabi yang salih dan alim ini Maka kata Nabi Wa qani'an takun ashkaran nas Sebab itu para ulama sufi pesan pada kita Duduk dengan ahli dunia Bisa merosakkan hatimu mm -hmm. Macam mana Dayi Anas tak boleh rosak hati mm -hmm. Kita tengok ish dia pakai lebih mewah daripada kita kan <tuh> tak, tak, boleh tak, jadi, ini. Tak, tak boleh jadi ni Tak boleh jadi Baju dia lagi terang daripada tak kita Tak boleh Cok, jadi Umpamanya kan Handphone lagi tebal Allah Aikman. Tebal kamus <tuh> <Saya> <tuh> tak Handphone apa itu? Saya pun tak tahu kan Nak bagi tahu Allah so <tuh> SWT Alaihi Muhammad mm -hmm. kita rasa tak boleh lah Allahumma Salli Alaihi Muhammad sebab itu saya nak bagi tahu kalau duduk dengan ahli dunia mm hmm. Allah Subhanahu Muhammad begitu juga bila kita duduk dengan ahli dunia bercakaplah untuk bawa kepada ak akhirat bukan mm -hmm. maksud oh kita tak boleh duduk dengan ahli. bukan mm -hmm. bukan maknanya jangan duduk dalam erti kata lain tasamuh mm -hmm. iaitu seolah-olah kita redha redha mm -hmm. dan kita rasa macam Hak inilah hmm. hal tujuh hidup aku. Jadi, di sana akan berikan kejayaan kepada kita. Betul. Asal duduk, sembang pasal dunia. Asal duduk, oh. sembang pasal dunia. Kan? Asal sembang pasal dunia, duduklah. Yo. Jadi, kita nak bawa fikir agama Yo. dalam, kita kata, bermuamalat dengan orang. Ha. Dalam kita berurusan dengan sahabat-sahabat kita. Kerana inilah dakwah yang diwariskan oleh baginda Rasulullah Alaihi Wasallam. Baik. Uh, Seterusnya so, Ustaz Fuad, kita yeah. ada soalan yang ingin kita raihkan lagi Menerusi juga di Facebook mm -mm. Kak Ju Zabidi Ustaz, yeah. adakah benar jika seseorang itu Suka membanding tarakan kehidupannya dengan orang lain Akan membuatkan hidupnya tidak tenang Dan mulalah timbul perasaan dengki, cemburu dan iri hati Allah. Bagaimanakah caranya untuk membuang perasaan Suka membanding-bandingkan kehidupan kita dengan orang lain Mohon nasihat Ustaz nak kikis macam mana Ustaz Antara perkara yang paling menyebabkan kita membanding Tara Adalah pertamanya uh, Saya ingat lagi orang jumpa mak saya mm. jumpa Mak saya lebih kurang 62 begitu Orang jumpa pada dia, dia kata Mak saya namanya Maria mm. Biasalah orang lama panggil Kak Yam Jadi dia kata uh, Akak tak ada sakit apa-apa mm. Alhamdulillah mak saya tak ada sakit apa-apa um seluruhnya baik alhamdulillah jalan lebih laju daripada saya lagi <laughs> Terutama yeah. kalau pergi pasar <laughs> lagi laju-laju. Assalamualaikum <laughs> <Lagi> laju. <laughs> Muhammad. <laughs> Jadi saya nak bagitau kepada rakan-rakan yang dimulakan oleh Allah Subhanahuwataala. Pertama sekali adalah um macam mana ustaz kita nak menghakis ni? perkara pertama adalah kita nak berjalan masuk ke dalam syurga Allah Subhanahuwataala hmm. ni. Kita kena ingat dulu bagaimana keadaan orang yang dapat masuk ke dalam syurga Allah Subhanahuwataala. Ayuhal mustami'un al-qiram Bila Nabi sebut dalam hadis riwayat muslim Nabi kata Yadukhulul jannah Aqwamun afidatuhum Mislu afidatu tayri Artinya adalah Yang masuk ke dalam syurga Adalah para kaum yang hatinya Seperti mana hati burung -hmm. <coughs> burung. macam mana ni Ustaz? Hati dia macam hati burung padahal hmm. dalam surah lain sebut kita ni sebaik baik ciptaan. Betul. Tetapi hati yang baik, hati yang hebat disebutkan oleh Nabi ala afidatu tayri iaitu Allah Muhammad hati burung. Hmm. Maksud dia hmm. apa? Sebab itu Al Imam An-Nawawi rahimahullah itu mensyarahkan dan memperbahaskan kepada kita umpamanya bagaimana keadaan burung yang tawakannya tinggi kepada Allah Subhanahu wa taala yang dia redha burung ini dia setiap hari keluar bekerja hmm. dia tak ada peti ais untuk simpan roti yang dia ambil semalam tak bawa beg sekolah tak bawa beg sekolah kan <laughs> dia tak simpan sebenarnya tawakal burung lebih baik daripada tawakal manusia hmm. wahai mak ahli agama yeah. ahli agama kita pergi pasar kita beli barangan dapur untuk seminggu hmm. burung pagi <laughs> pagi dia keluar untuk makan satu hmm, hari betul. besok dia usaha lagi rezekinya untuk satu hari Allah sallallahu alaihi Muhammad sebab itu Allah sallallahu alaihi Muhammad itu jadi kelebihan hmm. bila kita hasad dengki antara dalam hidup ini bila saya faham bahawa uh, hasad dengki ni dia boleh makan kita punya ibadah hmm. tu Uh, itu yang paling kita risau sebab kamatul nurul kan nabi sebut macam mm -hmm. itu kan dia akan uh, bakar kita punya ibadah Amin. kita nah dia akan bakar ibadah kita jadi sebab itu saya nak bagi tahu rakan-rakan sekalian Allah telah pun mentakdirkan kita Dalam rezeki kita sendiri Dan hmm. kita akan bahagia dengan Jalan kita sendiri, dan sebab itu Allah Muhammad keadaan ini Harus kita pelihara, dan kita Kena ubah, Ya Allah, aku nak jadi Seperti manah hati burung, pertama hmm. mindset Yang keduanya adalah, dekat Dekatilah orang yang bersyukur, dekatilah dengan orang yang lebih rendah daripada kita ya, kalau ya. boleh menyebabkan kita bersyukur. Betul. Kalau kita duduk dengan orang kaya menyebabkan kita rasa cemburu, sepatutnya hmm. jangan cemburu. Ya. Bagolah. Apatah lagi kalau ada orang Islam kaya ataupun rakan yang bukan Islam tapi tu kawan kita. Biarlah. Yang penting dekat ya. Rasulullah hmm. Muhammad kan. Tetapi eh, kita kena rasa seronok apabila kejayaan datang pada rakan-rakan kita insya-Allah. Hmm. Yang penting <coughs> seronok atas kejayaan orang lain hmm. insya-Allah. Allahuakbar. Di saat kita Uh, teringin Yeah. Memiliki kasut yang mahal yeah. Pandanglah orang yang tidak berkaki Allah Di situ lah kita Merasai betapa besarnya Nekmat anggota tubuh Yang Allah Ta'ala berikan kepada kita Kadang-kadang mm -hmm. selalu kita doa Ya Allah berilah aku kaya yeah. Tak kaya-kaya juga Rupanya Allah bagi kekayaan Anaknya baik Istrinya soleha Ibu bapa yang sihat Alhamdulillah mm -hmm. Itu antara rezeki Dan juga nekmat Yang Allah Ta'ala kurniakan kepada kita mm -hmm. Baik uh, Mak Eton uh, Berikutnya Saya tak panggil nama Mak Eton Tapi ada <laughs> soalan daripada Mak Eton Dari Melaka ni, Orang Melaka bertanya di Facebook mm -hmm. Mm -hmm. Salah kausas kita membanding-bandingkan rezeki. Apabila kita paparkan atau tunjukkan di media sosial sambil membeza-bezakan antara satu sama lain. Masya-Allah tabarakallah. Ada yang beza menantu ada? <laughs> uh, kan, menantu awak tak macam menantu saya. <laughs> menantu saya apa ahli muzik. Allah uh, kasih <laughs> Kasi kan? selamat. Kita cerita sikit Ustaz Fahad. Em, um, hmm. hidup ni memang ada perbezaan yang ketara. Mm -hmm. Saya nak bagi tahu asasnya. Tetapi uh, saya nak bagi tahu bahawa Allah Subhanahu Wa Taala ini um, seperti mana sabdaan Nabi seseorang tidak akan mati kecuali apabila redanya sempurna. Saya hmm. nak begitu itu sahaja. Uh, Ustaz, dia dah dapat ni, saya belum dapat ni lagi. Dia dah dapat ni, saya belum dapat ni lagi. Saya nak bagi tahu, umpamanya hmm. baru ini menggegarkan rakyat Malaysia, ada satu orang uh, penyanyi baru yang dijumpai meninggal dunia hmm. di Kelang. Ya, dalam keadaan yang mengejutkan keluarganya, tapi redha keluarganya itu sangat sangat mengkagumkan saya. Hmm. Cuma saya nak bagi tahu, kalaupun orang tu hidup tujuh hari atas dunia ni, dia meninggal dunia ataupun 20 hari ataupun 60 hari sebenarnya rezeki dia dah cukup mm -hmm. sebab Nabi sebutkan pada kita fa nafsan lan tamuta mm hatta -hmm. tastafiya rizqaha seseorang itu tidak akan pernah mati kecuali rezekinya disempurnakan oleh Allah. Mm -hmm. Jadi kalau orang kata ustaz kenapa ayah saya meninggal dunia? Karena Allah telah menyempurnakan rezeki dia. Mm -hmm. Kenapa Allah taala ambil orang yang saya sayang? Karena Allah dah sempurnakan rezeki dia. Ustaz anak saya 2 tahun saja. Saya tunggu anak saya 11 tahun nak dapat anak. Dapat hidup 2 kerana rezeki anak telah pun sempurna bahkan Nabi sebut wa in adta'anha walaupun dia meninggal dunia sebenarnya Allah Subhanahu wa taala telah sempurnakan rezekinya walaupun lambat umpamanya saya nak bagi tahu bahawa kalau contoh ustaz uh, dia nak kereta mewah tapi tak pernah dapat kecuali 4 tahun sebelum dia meninggal dunia mm -hmm. dan sebab itu saya bagi tahu dalam hadis pesankan kepada kita seseorang tidak akan pernah mati kecuali rezekinya telah pun disempurnakan oleh ya. Allah Taala hmm. riwayat Ibnu Majah. Hmm. Masya-Allah tabarakallah. Jadi jangan kita membanding tarakan rezeki kita ya. dengan rezeki orang lain. Yang lanjutan berkenaan media sosial kita akan kongsikan selepas ini. Dunia tanpa sepadan. Baik kita akan berjeda sekali lagi untuk topik akhlak membandingkan rezeki kembali selepas ini. terima kasih terima kasih dan terima kasih para penonton ibu-ibu ayah-ayah bakal penghuni syurga Allah Subhanahu wa taala kembali kita masih lagi dalam tayalah ustaz biar tahu jangan keliru untuk kita meneruskan perbincangan topik akhlak membandingkan rezeki bersama bintang ilmuan kita Fadil Ustaz Ahmad Fuad Mukhtar baik Fadil Ustaz yeah. cerita tentang media sosial ni ada soalan yang datang daripada Sarasik Cik Cikci di Facebook mm -mm. Baik Ustaz, kita tidak perlu membanding tarakan antara rezeki hidup dengan rezeki orang lain. Lebih-lebih lagi disertai sekelumit PhD. Oh, saya ingatkan CJ PhD, Ia punya perasaan hasad dengki dan iri hati. Hidup tidak akan pernah puas jika kita memandang orang yang lebih daripada kita. Sebaliknya, pandanglah insan-insan yang serba kekurangan. Jangan kita melihat dari satu sudut pandang sahaja segala yang dipaparkan di media sosial sebagai ukuran kebahagiaan dan kesempurnaan hidup. Di sebalik kehidupan mereka, kita tidak mengetahui apakah sebenarnya yang berlaku. Usah sibuk dengan kehidupan orang lain. Raikan kehidupan sendiri dengan kemampuan yang ada atau bahasa kasarnya get your own life Mind your own business ha, Actually, this is the very good question lah yeah. To be discussed dia Biasanya this dia kena tambah lagi satu ha. Lepas actually, which is, which is lah, lah. <laughs> Baik, terima kasih kepada Puan Sarasit Antara soalan yang saya rasa bagus untuk kita bahaskan Berkenaan juga dengan penyakit hasad dengki ni Ustaz Puan Baik, Allahumma salli hmm. ala Muhammad uh, Perkara pertamanya Apabila uh, kita hari ni terdedah dengan mm -hmm. perkongsian kehidupan uh, kalau dulu sama juga kalau dulu mm -hmm. kita tak boleh mm -hmm. tengok cara hidup yeah. tokoh agama umpamanya sebab dulu kalau orang kata macam mana hidup ustaz ni kat rumah kan eh? mm -hmm. tapi la ni tak ada semua tak orang nak dah nak cerita belok. kan kita ah, <laughs> dah cerita dah jadi yeah. uh, macam contoh uh, kereta ataupun kehidupan kita mm -hmm. orang memang yeah. tahu kan yeah. uh, kehidupan seorang doktor seorang engineer sebab kadang-kadang dia share kehidupan mm -hmm. dia malah yang saya suka I uh, ada orang kontraktor yang duduk dekat atas hmm. apa crane ni nama dia Aha. ah tu pun cerita kita sudah <laughs> boleh tahu dah kehidupan orang Betul. kan tapi saya nak bagi tahu bahawa bila sampai kepada pesakit, uh, penyakit penyakit asid dengki ni ataupun dalam kurungan PHD ni kita tak dapat nafikan bahawa ianya tersebar dalam kehidupan kita negatif negativiti yang berada dalam kehidupan kita ni akan jadi lebih berat lagi tau sebab itu kalau kita nak keluar daripada masalah ini ada satu amalan mudah simple yang menjadi yang saya rasa dia menjadi satu titik tolak kepada seseorang yang nak capai kejayaan itu. Sebab Nabi sebut dalam riwayat Abu Daud, man laziman istighfar, barang siapa yang melazimkan dirinya dengan istighfar, ja'alallahu lahu min kulli dhiq makhraja. Allah akan jadikan semua kesempitan dalam hidup dia jalan keluar. Kita susah tahu, tapi kita tengok jalan kehidupan orang lain. Saya dulu dulu mula-mula budaya tunjuk apa yang kita makan di media sosial ni mm -hmm. adalah pesan daripada para ulama sebut mm -hmm. makruh. Yeah. Tapi zaman sekarang ni, tunjuk makanan di media sosial ni dia dah tak jadi satu sentimen dah. Betul. Apatah lagi kalau contoh kita buat food review sebagainya mm -hmm. kan. Dia dah jadi semua orang tengok dah yeah. atas tujuan perniagaan kan. Jadi kat situ pun kita rasa sebab kalau dia tak tunjuk macam mana dia nak berniaga mm -hmm. kan. Cumannya Allah SWT Muhammad kita ada faham kita bermaksud ada yang baik dan hmm. ada juga yang buruknya. Taklah semuanya dipukalkan buruk. Hmm. Ada, ada kegunaannya juga media sosial ni. Tetapi kita nak sebut juga, kalau kita rasa ustaz, saya nak elakkan rasa dengki saya hmm. ni, Ustaz. Apa cara dia? Bila kita tengok rezeki orang lain, maka kita akan gelisah. Yeah. Rasa tak tenteram. Sebab itu disebutkan pada kita wa min kulli hamin faraja barang siapa yang istighfar setiap rasa gelisah dia Allah Subhanahu wa taala akan berikan kelapangan istighfar saja ya Allah macam ni tahu bila kita tengah bu tengah buka telefon ya Allah ya tuhanku dai Anas pakai kereta baru ya Allah contoh umpamanya macam nak tahu <laughs> <laughs> macam nak kan? tengok media sosial Tengok media sosial macam. kan <laughs> sebenarnya Allah Sallallahu <SWT laughs> Alaihi Wasallam kita tu sewa agaknya <laughs> sewa sehari je sewa sehari hmm. sebab ada photoshoot Kata kan problem, kita problem uh ke ah, kita tahu problem hmm. kan tapi kita dah dengki dah yeah. dalam salat Alam Muhammad dan kita kata eh masyaallah tabarakallah uh, patutnya dalam tu kita kata eh seronoknya bilakah boleh tumpang kan? hmm. bila saya bila saya selalu kalau kawan-kawan post gambar kereta <laughs> saya akan komen macam itu boleh lah tumpang ha, kan? bila nak tumpang kan dan sebab tu saya nak bagi tahu bahawa bila kita tengok rezeki orang lain satu eh hmm. kita luar ni istighfar dia sebab Nabi kata wa min kulli hamin faraja dengan istighfar setiap yang kamu rasa gelisah terkebelakang ni ustaz hmm. saya terkebelakang lah ustaz saya tak ada peluang macam peluang orang lain sebenarnya dalam salat ala Muhammad saya nak beritahu bahawa Allah tak sediakan kepada kita semua peluang yang sama takdir Allah ni dia tak straightforward. forward Takdir Allah ni bersimpang siur. Jalan ceritanya sangat mengejutkan dan menerujakan kan sebab kita tak boleh baca takdir Allah. Sebab itu saya nak kata lagi, kalau kita kekal istiqamah bila rasa hati buruk istighfar, maka akan datang pada kita wa min kulli hamin faraja wa razaqahu min haitsu la yahtasib dan Allah Taala akan berikan rezeki kepada kita dalam keadaan yang tidak disangka dua hmm. Kepada akak abang, para penonton, adik-adik sekalian, kalau rasa macam gelisah rasa terkebelakang, rasa macam ya Allah, kenapa aku lewat daripada rakan-rakan yang lain? Ustaz nak pesan ni, ambil tasbih, zikir je seratus kali astagfirullahalazim. Bila rasa macam saya tak macam orang lain, istighfar saja. Kerana dengan istighfar itu Allah Taala akan berikan kita tenang sebab disebutkan pada kita wa min kulli hammin farajah. Dan setiap yang kamu rasa gelisah itu Allah berikan kelapangan. Hmm, Allahu Akbar. Saya teringat ada satu bab Imam Ibn Al-Tailah sekali dari sebut dalam kitab hikam tidak diberikan itu juga adalah pemberian darinya. Allah Allahu Akbar. Allah. Besar dia punya Allah. makna yang tersurat dan tersirat. Tidak diberikan juga adalah pemberian daripada Allah. InsyaAllah Allah. Ya Allah bagilah aku kaya ya Allah. Lagi kaya daripada Naif Fuad. <laughs> tak kaya-kaya juga. -kaya Rupanya Allah tak nak kita ni ada sikap yang namanya takabur, ya, sombong. Ini ya. antara hikmah yang Allah Ta'ala jadikan dalam kehidupan kita. Baik. Hmm. Uh, Anna Karnina, Ustaz Fuad di yeah. Facebook untuk soalan yang berikutnya. Hmm. Sebagai ibu bapa bolehkah membanding-bandingkan rezeki anak-anak yang berjaya sebagai motivasi untuk anak-anak yang lain supaya memberikan semangat agar mengikut jejak langkah abang atau kakak mereka. Dan yang kedua, adakah sikap membandingkan rezeki ini boleh mempertikaikan rezeki seseorang yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan mempunyai sifat riak dan ujub kerana lebih kaya daripada orang lain sebenarnya rezeki yang diperolehi itu datangnya juga daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Baik, Allahumma salli ala Muhammad. perkara pertamanya adalah um, sebagai seorang ayah kita tak dapat elakkan berlakunya uh, analisis kita lah hmm. kepada anak-anak kita. Allah Taala ni bagi karakter kepada anak-anak kita adalah berbeza-beza, ya. Uh, ada orang gunakan kaedah tua iaitu tanah, api, air, lagi hmm. satu angin kan. Allahumma salli ala Muhammad. Kalau saya dalam keluarga air. Hmm. Ustaz Anas? Saya angin. Angin, Alhamdulillah. <laughs> dan dan sebab itu saya nak beritahu Allah SWT, uh, bahasa mudahnya, uh, itu ada kaedah macam itu kan? Mm -hmm. Ada juga yang gunakan kaedah macam anak nombor satu. Dia ini sekadar nasihat-nasihat saja, nasihat mm -hmm. bukanlah satu... Petua, petua, petua. Petua kan? Kalau pemuda lain. <laughs> kan? Itu dewasa pun lain. Itu ha, dewasa lain. <laughs> Jadi, saya nak beritahu bahawa <coughs> macam mana kehidupan kita dalam menanggapi perbezaan yang berlaku dalam anak-anak kita. Jika anak-anak kita tidak berjaya untuk sampai kepada Allah bukan bermaksudnya kita gagal. Mm -hmm. ha, umpamanya Allah Taala menguji banyak di kalangan nabi-nabi anak-anak mereka tu diuji oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ada di kalangan anak nabi-nabi yang hebat. Umpamanya Nabi Ibrahim yang mempunyai anak yang cukup hebat, kedua-duanya menjadi nabi. Allah Sallallahu Alaihi Wasallam. Tetapi, tuntas yang saya nak beritahu kepada rakan-rakan yang saya muliakan kerana Allah Taala, kita, pertamanya, ramai orang kata anak-anak kena bersyukur kerana uh, kelahiran orang tuanya, ata ataupun kelahiran uh, dia bersama dengan ahli keluarga dan anas. Hmm. Tetapi, kalau kita tengok seperti mana, kita nak bandingkan anak-anak kita ni, kita kena fikir bahawa perbandingan itu ada kalanya memberikan kekuatan, ada kalanya membunuh anak-anak kita. -anak hmm. Jadi... At the first place oh saya nak cakap orang putih sikit kan oh, actually. Uh, actually actually eh At the first place sebenarnya hmm. kita kena berada dalam keadaan yang bersyukur pada kelahiran anak hmm. kita sebab cerita pasal anak ni saya yeah. selalu uh, nak uh, para penonton untuk rujuk apa yang berlaku kepada uh, Nabi Ibrahim alaihi hmm. salatu wasalam sebab Nabi Ibrahim ni sangat hebat dan dia punya bersyukur kepada Allah taala tu cukup luar biasa tau uh, pertamanya kita kena bersyukur dulu. Kalau ada tujuh anak, sebut tujuh anak. Sekarang saya ada dua anak sama dengan Dayi Anas. Kan? Hmm. Cuma saya nak beritahu bahawa Nabi Ibrahim AS dalam surah Ibrahim ayat nombor 39, dia sebut satu persatu anak dia. Dia kata, Alhamdulillahilladzi wahabali alal al kibari Ismaila wa Ishaq. Inna rabbi lasami'ud du'a. Kata Nabi Ibrahim, Ya Allah, Huh? segala puji bagi Allah Taala yang telah menganugerahkan kepada aku saat tua aku anak-anak Ismail hmm. dan juga Ishaq sesungguhnya engkau yang Maha mendengar doa Allah Subhanahuwataala Muhammad Pertama sekali kita kena doa macam gitu sebab Nabi Ibrahim yang dia tunggu anak lama berbaloi sebab dia tunggu anak lama tiba-tiba dapat anak dua-dua nabi Dah lah, tunggu lama. Tiba-tiba dapat anak dua-dua hmm. Nabi. Sebab itu kita kena rasa, Ya Allah Tuhan ku, hebatnya Nabi Ibrahim AS. Lepas itu, para penonton sekalian, barulah Nabi Ibrahim doa, Rabbijalni ja'alni muqimah salati wa min zurriyati rabbana wa taqabbal doa. Dia kata, Ya Allah, jadikanlah aku dan keturunanku ini menjaga salat, Ya Allah. Dan engkau lah yang maha menerima doa, wahai Allah. Sebab so, itu saya nak beritahu kepada rakan-rakan penonton sekalian, jangan banding tara dulu. Sebab boleh jadi anak-anak yang berjaya hari ini kecundang esok hari. Dan boleh jadi anak-anak yang kecundang hari ini, Allahumma salli ala Muhammad, ha, dialah yang akan memberikan hikmat bati dalam kehidupan kita. Saya tahu benda ni tak mudah. Kita akan kata, Angah jadilah macam Alung. Alung jadilah macam Atih. Atih jadilah macam Makcik. Kita macam nak bagi semangat. Hmm. Tetapi, semangat sebegitu terkadang menyebabkan dia rasa gap yang besar. Sebab, Anak-anak ada jalur kehidupan masing-masing. Anak-anak ada cerita kehidupan masing-masing. Kelebihan yang Allah takdirkan ke atas mereka kita kena faham. Saya pernah jumpa satu orang kaya dai Anas. Hmm. Dia bagi tahu saya duit dia ada 4 juta. Allah saya tak tahu lah tu kategori flat arter Rupiah ke ringgit? Ringgit. ringgit. <laughs> <laughs> kalau rupiah <laughs> saya pun <laughs> <malang> ada. Tak <laughs> <laughs> ada kan. Yeah. 4, juta 4 juta lah kan? juta, kan. Eh? Ha, kan. Saya percaya kalau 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 dai Anas tu kalau 4 juta rupiah tu <laughs> lebih daripada itu kan. <laughs> Allah SWT Muhammad. Cuma nak bagi tahu <laughs> Allah SWT Muhammad kebanyakan kita adalah 4 juta rupiah. Kalau 4 juta ringgit tu ajib. Saya kata dekat dia uh, tuan bahawa banyak yang tuan tinggalkan untuk anak dia kata mm -hmm. saya tak tinggalkan apa-apa dia kata dia tak bagi kat anak dia dia tak bagi uh, walaupun meninggalkan harta untuk anak ni sebenarnya mm -hmm. ibadah Betul. Eh, ibadah cuma saya nak bagi tahu kenapa sebab saya, uh, saya meninggalkan ilmu pada dia dan saya memberikan jalan kehidupan dia untuk pergi mencari rezeki saya mm -hmm. percaya ada rezeki Allah taala untuk dia ada baik ucapannya itu allah SWT Muhammad tetapi saya nak bagi tahu sekarang ini daripada hal ini dia nak bagi tahu kepada kita bahawa Setiap anak-anak ada jalan cerita, ada kehidupan mereka, ada jalur mereka, kita sebagai orang tua sokong mereka. Boleh jadi mereka hebat, hari ini ada TVET, hari ini yang hmm. dibangunkan, cukup baik. Dan Lawsona Alam Muhammad Mungkin dia hebat Daripada sudut akademik Yakin dengan takdir Allah Percaya Perkembangan anak-anak kita Dan kita usaha Dengan sebab Allah Ta'ala Allahu Akbar Bila Ustaz Fuad Sebut perkembangan anak-anak ni Bila dapatan Secara rawak Kita kita tanya Anak-anak pelajar Esok besar nak jadi apa Dulu kita dapat jawapan Cikgu Askar Bomba Engineer Ustaz Sekarang ni nak jadi Influencer tiktokers Influencer Tweet famous Jadi mungkin sedikit komen lah Ustaz Fuad Jadi sebab dia rasa macam bila dia tengok dalam media sosial Dia nak membanding-bandingkan kehidupan orang tersebut yeah. Yang sebenarnya hakikatnya indah khabar dari rupa Sedikit percerahan bersama. Saya ada kawan-kawan hmm. yang disebutlah tadi kan yeah. um, Sebab kawan-kawan yang memang content creator hmm. dalam kurungan ya Uh, kita dalam ilmu persembahan di media sosial ni kita kena menunjukkan sesuatu mm -hmm. supaya menarik perhatian sesuatu. Yeah. Engagement dia. Bagaimana? Engagement dia. Jadi mm. sebenarnya saya nak bagi tahu sebenarnya kehidupan media sosial ni memang bukan hakikat. Mm -hmm. Memang bukan hakikat. Um, bukan semua tetapi sebahagian yeah. dia tunjukkan kemewahan tetapi ada derita yang nak menanggung mm -hmm. pembelajaran kosar hidup mm -hmm. tu apa da deritanya apa uh, mm -hmm. memang kita, kita kongsikan selepas ni boleh insya insyaallah penderitaan dan juga kepayahan yang ditanggung tu mm -mm. ada ada bayaran dan maharnya ustaz faiz insyaallah kita akan kongsikan apakah implikasinya bersama-sama dengan ustaz faiz selepas ini dalam bab akhlak membandingkan rezeki kita berjaya seketika kembali selepas ini. Apabila membeli hati, belilah bersama hempedal. Apabila mencari rezeki, carilah secara halal. Para penonton, ibu-ibu ayah-ayah bakal penghuni syurga Allah SWT kembali dalam Tanyalah Ustaz, biar tahu jangan keliru. Lanjutan diskusi perbincangan akhlak membandingkan rezeki. Itu tajuk yang kita bicarakan pada pagi ini. Masih lagi kita bersama-sama dengan Fadil Ustaz Ahmad Fuad Muhtar. Kita nak teruskan lanjutan. Uh, apa yang kita sebutkan tadi Ustaz yeah. Realiti di dalam media sosial mm -mm. Dunia pop, Populariti dan sebagainya mm. Tidak seperti yang kita gambarkan sebenarnya Betul. Ada harga yang perlu dibayar mm. Kita tengok ada kes-kes yang berlaku Gangguan-gangguan sama mm. ada secara fizikal Ataupun makhluk yang tidak nampak yeah. Juga berlaku yeah. dalam situasi apabila Kita terlalu mencapai Dipanggil uh, dia panggil perfect, perfectionist lebih kurang macam oh tu lah itu istilah banyak hanya, orang putih hari uh, ini nah, ya. which is kan? tu kan jadi mungkin sedikit nasihat dan juga pencerahan Ustaz Fuan ada kes-kes yang berlaku penyakit hmm. dan sebagainya hmm. Ustaz Uh, secara hmm. hakikat dia terlalu banyak yeah. kita melihat sebenarnya kalau para penonton saya tahu ibu-ibu hari ni pun semua ada aplikasi aplikasi mm -hmm. tu Betul. trending trending ni maklum umur 60 pun menari lagi ada. <laughs> semangat <laughs> maklong <laughs> Allahuakbar Allah. memang nak kata tahu dah semua yeah. orang tahu dah sebab kadang-kadang uh, kat situ pun dia tengok kuliah juga, juga kan? kan kan cuma saya nak beritahu bahawa para penonton sekalian mm -hmm. um, Pertamanya betul lah ada banyak implikasi betul. contohnya Ain haqqun kata Nabi bahawa Ain tu adalah sesuatu perkara benar. yang benar dan ianya berlaku Dan sebab itu ketika mana kita tidak menjadi satu sunnah pun untuk menunjukkan harta kita kepada mm -hmm. kaum muslimin apatah lagi kepada orang lain Bahkan harta ni adalah merupakan aib yang mesti kita tutup sebenarnya yeah. so, semampu boleh kita tutup dan sebenarnya dalam pusingan kehidupan kita ni ataupun pusingan kemasyhuran ni dia sama je macam roda dan roda ni tak pula lepas dia naik dia turun lepas tu dia tak naik balik dia hmm. akan turun naik turun naik jadi tak berbaloi atau rasa kebencian kita kepada makhluk lain benci dengan dia kerana dalam tempoh lihat dia tu Allah SWT, Muhammad kehadapan yang sangat masalah ada hmm. orang berada pada kemuncak kehidupan tapi bin korupsi ada orang yang berada di kemuncak kehidupan Allahu sallallahu Muhammad tetapi mohon maaf hmm. berlakunya Uh... pergelutan dalam rumah tangganya. Yeah. Allah Taala bagi pelbagai cerita dalam kehidupan kita. Sebab itu, macam tu juga bila banyak kita tunjuk harta, kadang-kadang rumah toko-toko ini dimasuki oleh para perampok. Mm -hmm. kan? Datang mm -hmm. untuk mm -hmm. mengambil harta dan sebagainya. Sebab mm. dia tahu Haji ni ada harta kan? Dan sebab itu saya nak beritahu dalam sunnah Muhammad, orang memandang kita ni dalam dua keadaan. Boleh jadi pandang kita dalam keadaan yang baik ataupun dalam keadaan yang hasad. Sebab mm. itu para penonton sekalian, tuntas yang saya nak beritahu adalah semampu boleh Menutup kita punya kebahagiaan Serba sikit umpamanya tak adalah masalah Selepas yeah. dia kata ustaz ni dah kahwin ke belum Orang hmm. tanya pula kan <laughs> Tak ada masalah Azun. Cumanya kalau dia kata Sya -sya harta dan sebagainya Tutuplah Sebab ianya adalah aib kita Dan pada hakikatnya Kita tak nak ada orang lain pula Terbeban dengan dosa Kerana menjadikan ianya mudarat pada diri mereka hmm. ha? Dan juga menjadi mudarat pada diri kita Betul dia, Masya Allah, yes. Allah Dulu saya ingat ada kes Modus operandinya Penculik ini dia ambil budak tu di sekolah. Mm -mm. Ha, jadi sebab dia mengikori uh, media sosial oh, ibu oh. yang selalu post menedahkan wajah anak dia. Yeah, okay. Jadi kerana itu uh, saya ingat uh, pihak PDRM juga berpesan kepada kita untuk kita lebih berhati-hati berkenaan dengan lokasi kita jangan kita terlalu dedahkan di media sosial dan juga kehidupan. Kehidupan mm -mm. yang sepatutnya kita rahsiakan sesama kita sahaja. Baik, uh, Mar WKN Ustaz Fuad yeah. untuk soalan yang selesai di Facebook. Mm -mm. Saya ingin bertanya apakah bentuk rezeki yang tidak dibenarkan untuk dibanding-bandingkan? Ada orang rezekinya kaya dengan harta benda. Ada orang rezekinya mempunyai anak-anak yang ramai. Dan apakah yang menyebabkan manusia suka membanding-bandingkan rezeki yang dimiliki yang tidak ada pada orang lain? Sedangkan pandangan di sisi Allah SWT Semuanya sama sahaja yang membezakan hanyalah takwa kepada Allah. Tu saya tambah sikitlah sahabat. Hmm. Ya, yeah. sebuat karangan, uh, karangan agak biasa. Dia, dia improvise <laughs> Improvis. Kan? Uh, dia sebenarnya saya nak bagi tahu bahawa pertamanya soalannya juga ni sebenarnya jamak ni walaupun hmm. satu perenggan ni kan. <laughs> uh, pertamanya nak bagi tahu kepada kita adalah dalam kehidupan kita hmm. ni bila kita banding rezeki macam dia yang sebut dia datang perasaan hasad tadi Betul. tu. Tetapi para penonton yang dimuliakan oleh Allah Taala Memang ada beberapa perkara yang kita jangan bandingkan. Umpamanya Allah Sallallahu Alaihi muhammad kejayaan, kekayaan, perbezaan, kesihatan dan sebagainya. Perjalanan kita itu beza. Banding dalam keadaan ingin menjadi tak ada masalah. Umpamanya macam Nabi pernah sebutkan kepada kita, la hasad illa kata nabi perasaan hasad dan dengki itu dilarang pada dua perkara kecuali nya disebutkan pada kita illa fitnataini dua perkara ini nabi pada saat ketika itu memberikan kita rasa hasad dengki dalam hadis sahih bukhari pertama sekali kata nabi iaitu seseorang yang Allah taala bagi dia harta dan harta dia dia belanjakan di jalan kebenaran dalam sahih bukhari hmm. maknanya kita kena dengki kepada orang yang ada harta lepas tu dia belanjakan ke jalan kebenaran. Yeah. Kalau dia ada harta dia tak banggakan ke jalan ke tak bagi pada jalan kebenaran, tak ada dengki kita untuk dia. Yang kedua pula yang paling hebat yang Nabi pesankan kepada kita Allahumma salla ala Muhammad dalam keadaan kata Nabi dan seseorang yang mana Allahumma salla ala Muhammad dia ini uh, mempunyai harta ada kurniaan dan dia berhukum dengannya dia mengarja dengannya artinya apa dia ni ada ilmu dan hmm. ada ilmu tersebut dia ni ada sesuatu kehebatan tersebut tetapi dia mengajarkan berkongsi kepada manusia lain. Kita boleh dengki ke orang macam itu. Umpamanya mm -hmm. dia ada ilmu yang banyak dan dia kongsikan kepada orang lain. Kita tengok tokoh-tokoh yeah. besar ya, tokoh-tokoh dakwah besar. Mm -hmm. Bila kita tengok subhanallah wa ta taala mereka ni uh, ya Allah rasa macam nak jadi pada depa. Mm -hmm. Boleh tak dengki pada mereka Dengki yang baiklah tu. Mm -hmm. uh, Cuma ni itu keadaannya. Dan begitu juga Allah SWT Muhammad apabila ada juga yang sebutkan kepada kita. Bagaimana pula dan apakah perkara yang suka menyebabkan menyebabkan manusia suka bandingkan antara satu sama lain. Perkara pertama adalah para penonton sekalian. Manusia ni, dia suka membandingkan di antara satu sama yang lain Pertama, kerana dia merasakan ada banyak hajatnya yang masih lagi belum digapai oleh Allah Ta'ala Kedua, kerana kita tak ada sifat zuhud Sebab itu, Imam Hasan Al-Basri Apabila ditanyakan Imam Hasan Al-Basri Wahai Imam, apakah perkara yang menyebabkan kamu ada zuhud, wahai Imam? Maka Imam Hasan Al-Basri dia kata begini para penonton sekalian kata dia bagaimana aku nak dengki dengan manusia yang lain sedangkan rezeki aku telah pun ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala itu kata Imam Hasan Al-Basri maka sebab itu dia kata aku tak aku zuhud ini bukan semata pada pakaian tapi zuhud juga adalah pada hati kita Yang mana yakin bahawa Buat apa aku nak pandangkan rezeki orang lain Sedangkan Allah Ta'ala telah menetapkan kehidupan aku hmm. Itu adalah pesan pada ulama hati kepada kita InsyaAllah kita akan rasa bahagia hmm. Dan kita juga akan rasa selamat daripada perang jiwa kita Allahuakbar Jadi akak-akak di luar sana Kadang-kadang rasa suami ni tak sayang kita hmm. Sedih kan Malam-malam tangan letak ke kepala sedih bayangkan berapa ramai wanita di luar sana yang menantikan jodoh tak kunjung tiba. Allah. Jadi hargailah suami kita ya walaupun dia melakukan kadang-kadang ada benda yang kita tak suka doakan yang terbaik dakwahkan Betul. mereka dengan jalan yang terbaik qawlan sadida qawlan karima qawlan ma'rufa dan apa saja dakwah yang diwariskan yang dicontohkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia cerita pasal jodoh ni panjang nanti yeah. kita akan kongsikan <laughs> kerana ada soalan lagi daripada sahabat kita. Uh, Masripah Nur Jama'in Ustaz Fahad di yeah. Facebook Dalam hidup bermasyarakat terdapat dalam kalangan jiran-jiran Yang suka membanding-bandingkan rezekinya dengan jiran terdekat Sehingga timbul rasa hasad dengki dan berperasang keburuk Apakah nasihat Ustaz? Patutlah Ustaz dulu dia okey dengan saya Tiba-tiba dia rasa uh, dah putus hubungan seturahim yeah. Rupanya kerana hasad dengki tadi Jiran, oh. cerita jiran lah Ustaz ha. Fahad dia jiran ni dia akan jadi lebih membandingkan kita kalau Allah SWT Muhammad Dia tengok ada lori hmm. Ya kan Hantar <laughs> Lori hantar peti air Dia kena hantar barang Dia kan? Oh, hantar, hantar barang kan Dia mula kata Banyak hutang dia Rupanya <laughs> <laughs> dia buka gila Oh ke Umar. dia buka kilang Kat rumah kan Saya cuma nak bagi tahu <laughs> Allah SWT Muhammad uh, Sebenarnya Bercakap tentang Jiran ini uh, Jibril uh, pernah memberikan wasiat Allah SWT ala Muhammad dalam keberadaan yang sangat baik ya? uh, hmm. dalam hmm. Sahih Bukhari sebutkan pada kita Allah SWT ala Muhammad kata Nabi SAW mazala jibrilu yusini jibril sentiasa berwasiat kepadaku uh, uh, bil jari agar melakukan kebaikan kepada jiran hatta zonantu annahu sayuwarithuhu disebutkan sehingga aku menyangkakan bahawa jiran itu akan mewarisi hartaku seolah-olah so, ala jibril berikan pesanan pada pertoskilan uh, kepada nabi muhammad kau kena buat baik pada dia seolah-olah hmm. nanti kalau kau mati dia ambil harta kau. Hmm. Kan biasa orang buat macam hmm. itu. Ini ini ungkapan betul. Hmm. So itu para penonton yang dimulakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Bila kita dapat uh, jiran begini, saya nak bagi tahu satu benda eh. Kita tak boleh elak ...di mana-mana ada orang yang toksik. Mm. Apa yang kita nak buat kepada orang yang toksik ni Ustaz? Apa yang kita nak buat kepada orang yang suka pandang rendah pada kita? Satu saya nak kata, kita kena ada buat fake smile. Mm. Kita kena buat senyuman yang palsu. <laughs> Dan kita kena buat gelak yang palsu mm. pada orang yang dengki pada kita. Uh, Ustaz, kenapa nak jadi palsu? Jadilah diri kita sendiri. Mm. Adakah kita nak lihat seolah-olah kita muram di hadapan orang yang nak hmm. menjatuhkan kita protes tak. kat protes, dia pula. nampak hmm. macam kita benci dia. Itu hmm. sebenarnya menunjukkan kita tak ampuh Mengundang eh. Mengundang. Jadi perkara paling asas dalam kehidupan, apabila kita berhadapan dengan suasana seumpama ini, saya nak bagi tahu kepada para penonton yang dimulakan oleh Allah Taala, buat fixed mind, buat uh, senyuman palsu, buat gelak yang palsu. Hmm. Kenapa? Sebab orang yang toksik ni yang suka bezakan kita, suka cari kelemahan kita, anak-anak uh, anak buat salah disalahkan bapaknya Kau ni kenapa main depan rumah aku mana bapak engkau? apa kena mengenai Rasulullah hmm. Muhammad jadi sebab itu saya nak bagi tahu bahawa berhadapan dengan suasana sedemikian akan menjadikan kita gering sebab itu saya bagi tahu bahawa um, um, uh, mempunyai jiran yang jahat ini ataupun mempunyai jiran yang tak baik ataupun nakal provokatif hmm. akhirnya akan menjadikan kita pun jadi tak baik hmm. jadi sebab itu saya nak bagi tahu bahawa pentingnya kita ikut kaedah Al-jar qabla dar. Hmm. Pilihlah jiran dahulu, baru pilih daerah Sebelum kita Nak duduk di suatu mm -hmm. tempat Allahuakbar Tiba-tiba keluar lagu Telah Ku siapkan haa. Satu daerah Paling sunyi Itu lagu lain Lagu lain <laughs> Pasangan kan yeah, Jadi haa. nak sebutnya Betapa beruntungnya Kita memiliki Jiran hmm. Komuniti yang sihat betul. Kerana ia juga Akan memberikan kebaikan Dalam kehidupan kita Banyak lagi akan kita kongsikan Kita akan tamat siaran Di TV3 Kita akan sambung Lanjutan 30 minit Siaran tambahan Di TV9 Terus kekal bersama bersama-sama Tahirah Ustaz, biar tahu jangan keliru. Alhamdulillah kembali dalam tayala ustaz biar tahu jangan keliru para penonton ibu-ibu ayah-ayah bakal penghuni syurga Allah Subhanahu Wa Taala kembali kita untuk lanjutan 30 minit siaran tambahan di TV9 masih lagi bersama-sama dengan Fadil ustaz dan Fuad untuk kita meneruskan ustaz ya uh, ustaz Fuad kita masih lagi maintain lagi uh, berkongsi ilmu kepada kita berkenaan dengan akhlak membandingkan rezeki baik ustaz kita uh, bahaskan panjang lebar jadi kita dah sebut perkara-perkara hmm. uh, berkaitan dengan hasad dan sebagainya. Jadi adalah sikit tadi tambahan uh, yeah. kita simpan untuk blog ini ha -ha. berkenaan dengan uh, penyakit ain yeah, yeah, yeah. uh, yang mungkin ada ubat dia. Hmm. Sebab kadang-kadang ada orang dia terkena gangguan begitu begini akibat terlalu berkongsi yeah, uh, yeah. kisah hidupnya menyebabkan Uh, anaknya terkesan, isteri hmm. yang terkesan. Jadi mungkin ada penawar di situ ada doa ataupun amalan yang dikongsikan Ustaz so Fuad. Baik. Mm -hmm. Allahumma salli wa sallim ala Muhammad. Eh uh, perkara pertama sekali, um, penyakit aini datang uh, dal dalam beberapa keadaan. Mm -hmm. Yang pertama pandang kerana terlalu membenci, yang kedua pandang kerana terlalu teruja, ya. Yeah. Jadi um, Keadaan itu menyebabkan kalau tuan-tuan, para penonton tengok hari ini, banyaknya orang yang ada rezeki yang besar dekat dirinya seolah-olah dirampas oleh kerana dia menayangkan rezeki tersebut. Mm -hmm. Waktu kecil dulu kalau kita dapat duit raya, mak selalu suruh simpan. Jangan kira depan orang, nanti hilang. Dan sebab itu, para penonton sekalian, Allahumma sallallahu ala wa Muhammad, ketika mana kita berbicara dalam soal hari ini, bila dah... ...nak mengelakkan penyakit AIN, Ustaz... ...apa yang harus sebenarnya kita laksanakan... ...apa yang harus kita bacakan... ...apa yang harus kita uh, pulihkan dalam keadaan tersebut... ...yang pertama sekali adalah... ...mengundurkan diri daripada... Uh, ...menjadi tayangan ataupun tatapan di hadapan manusia... ...itu hmm. perkara pertama... ...kalau kita buat cara recovery yang macam-macam pun... ...kita masih tak undurkan diri kita... ...tetap ianya, Alhamdulillah Muhammad... Uh, berlaku dalam keadaan yang berat. Saya hmm. ada banyak toko popular yang saya tak boleh ataupun tak perlu sebutkan namanya. Uh, yang uh, kami faham keadaan yang berlaku banyak, bukan satu dua, malah lebih daripada sepuluh toko yang men, uh, jatuh dirinya oleh kerana menunjukkan hartanya. Hmm. Jadi sebab itu uh, ujian untuk dia dan pelajaran untuk kita. Kita kena faham ya, yeah. bukan ujian untuk dia dan hinaan untuk kita baginya, mm -hmm. bukan. Tapi pelajaran untuk kita. Jadi kita boleh untuk pertamanya dengan menyebutkan hasbunallah wa ni'mal wakil fa ni'mal maula wa ni'mal nasir wa la hawla wa la illa billahi al azim Kalau kita sebut kalimah tersebut, ianya akan menjadikan kita pertama rasa cukuplah Allah Subhanahu wa ta'ala bagiku. Ha, dan um, pada saat ketika itu dia meletakkan bahawa cukuplah bagi Allah Taala melindungi hartaku melindungi pembelajarku melindungi ahli keluargaku dan bila kita keluar rumah jangan pula kita lupa seperti mana yang nabi ajar bismillahirrahmanirrahim Allah ha, uh, uh, dengan nama Allah Subhanahu wa taala aku bertawakal ke atasnya dan memastikan bahawa setiap malam jangan lupa untuk kita pagarkan anak kita tuan-tuan guru lama pesan daripada kita mm -hmm. baca ayatul kursi dengan sembilan mm -hmm. kali wakaf dan jangan lupa juga untuk dibacakan waja'alna min baini aidihim sadda dan dibacakan dengan tiga kali wakaf ini kaedah-kaedah mualdish lah guru-guru mm -hmm. tua kita cuma apa yang saya nak bagi tahu kepada para penonton yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kita tak dapat mengelak ya ada orang susah tapi tetap kena ain. Umpamanya contoh santau. Suara so, mm -hmm. rakan saya kena santau. Dia jumpa saya, dia kata, Fuad, kenapa aku kena santau? Kenapa? Aku dah, dah miskin. <laughs> Allah <laughs> akibat. Memang betul. Kalau orang kaya dia <laughs> tak payah lah. Tapi hmm. dia, dia tak dia tak adalah mewah. Hmm. Dia, dia miskin maksudnya, dia boleh bayar kereta, hmm. boleh bayar rumah, boleh beli <laughs> makan. Biasa-biasa je. Biasa, ya. ha, biasa, biasa je. Kaya. Tetapi sebab kita tunjuk lagak kaya kita. <laughs> sebab kita tunjuk lagak <laughs> yang kita umpamanya ada segalanya. Allah Bila akibat. dah kena santau nanti, jadi biru kita. Hmm, Sebab itu saya nak bagi tahu adalah simpan sedaya mungkin. Kita akan seronok eh bila kita uh, kongsi sesuatu orang puji. Eh, seronoknya. Kita pun rasa macam ya. Hmm. Uh, perkara ini belongs to me. Dia hmm. katakan ini aku punya ni. Tapi saya nak bagi tahu bahawa dalam keadaan tersebut kita akan memberikan bahaya kepada orang lain dan akan pada akhirnya menyusahkan diri kita sendiri. Hmm. Bapa banyak orang yang tunjuk keadaan tersebut, uh, dia tunjuk bahagia, maka yang datangnya adalah Perpecahan mm -hmm. Dia tunjuk kekayaan ia datangnya adalah kerugian Sebab Manusia ni Pertamanya dia takjub Kali pertama tengok kekayaan kita Dia takjub Kali mm -hmm. kedua dia tengok kita Dia rasa meluat dah <laughs> Dia rasa meluat dah Kan Semua benda nak tunjuk mm -hmm. Ini bukan budaya Islam yang baik Betul. Jaga diri kita InsyaAllah Allah akan selamatkan mm -hmm. Diri kita Rumah kita pun jangan duk tunjuk sangat Sebab mm -hmm. dalam rumah kita pun air mm -hmm. Jangan duk tunjuk Okey siapa nak buat Tua. apa? Ah Allah tua. Muhammad pusing rumah kita mm -hmm. itu satu dalam aib. Mm -hmm. Yang keduanya bagi peluang kepada orang-orang uh, yang berniat jahat untuk tahu okey kita masuk ikut tingkap boleh. Dia mm -hmm. tengok balik ikut itu. Mm -hmm. Okey oh, ni tingkap dia pintu ni ada tangga kat luar. Sebab itu saya nak bagi tahu bahawa keadaan itu akan merosakkan kehidupan kita dan kehidupan orang lain di mm -hmm. yang Allah Allahuakbar. Ni antara perkara yang Perlu kita sama-sama prihatin dan juga berhati-hati mm -hmm. Ada perkara yang kita boleh kongsi Ada perkara yang kita tidak boleh kongsikan untuk tatapan umum mm -hmm. Baik Ustaz Fuad kita ada soalan daripada KC-KC di Facebook yeah. Ustaz terkadang kita merasa amat sedih dengan kehidupan kita Sudah pun berusaha sekuat mungkin untuk mencapai kehidupan yang sempurna Namun Ustaz perancangan Allah ni dia berikan kepada kita yang lain berdosakah kita bersangka buruk terhadap pemberian Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Terima kasih. Ini yang Nabi sebut waktu minu bil qadri khairihi wa syarrihi hadis ya, ya, kan. mungkin boleh ustaz perincikan sedikit. Baik, Allahumma salli ala Muhammad. Perkara pertamanya bila dia kata apakah macam mana keadaan berdosakah bersangka buruk dengan Allah. Hmm. Bersangka buruk dengan Allah adalah seburuk-buruk suuzan, ya. Suuzan. Walaupun suuzan ni namanya bunyi Arab eh? Hmm. jangan letak nama anak Muhammad <laughs> Su'uz baca sedap lah kata oh, Nur Su'uz itu maksud dia alasan keburuk kan hmm. sebab disebut dalam uh, riwayat yang kuat ana iza uh, ana ina, ana inazuni <imit> inazuni abdi, abdi bi wa ana ma'ahu iza aku berada pada sangkaan hamba ku dan aku bersama dengannya tak ia mengingatiku hmm. maka bila disebutkan dalam keadaan begitu Allah Subhanahu wa taala ni uh, ada bersama dengan kita ketika mana kita mengingati dia dan Allah Subhanahu wa taala ni berada dengan kita dan memperlihatkan kehidupan kita dalam keadaan yang bahagia sebab itu bila dikatakan pada kita ustaz berdosa kah kita sangka buruk dengan Allah? Naam. Karena sangka buruk kita dengan Allah Subhanahu wa taala ni dia datangkan banyak keadaan. Umpamanya, dia menganggapkan bahawa rezekinya belum ada lagi. Hmm. Dia menganggapkan bahawa Allah Taala ni tidak bersifat adil dan dia menganggap Allah Sallallahu alaihi Muhammad Allah Taala ni Uh, tidak ada kudrah ataupun irada Allah Ta'ala ni membuli dia. Sebab itu saya nak bagi tahu bahawa kita kena menjaga uh, uh, diri kita dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Sebab itu disebutkan oleh Dai Anas tadi, sama ada benda tu khairihi atau syarrihi. Uh, pendalilan yang sebut sama ada benda dalam hidup tu khairihi iaitu beriman padanya kepada takdir Allah yang baik au syarrihi ataupun yang buruk kepada daripada Allah Taala itu prinsip kita jadi sebab itu pada saat kita kini jangan sangka buruk dengan Allah hmm. tetapi pandang dengan hikmah Allah bagi aku ujian hari ini untuk masa depan yang lebih bahagia hmm. dan Allah Taala berikan umpamanya saya bagi tahu contoh Nabi Musa alaihissalatu wasallam dibuli keras oleh Firaun pada saat ketika itu tetapi Allah nak bagi dekat dia yang laut terbuka untuk dia. Allah Sallallahu Muhammad. Nabi Nuh alaihi salatu wasalam dibuli keras sehingga dia buat kapal lama dekat atas tu. Hmm. Allah Taala turunkan air membuktikan kekuatan pada saat ketika itu banjir besar. Jadi sebab itu kita kena memperbaiki dan meletakkan sangka baik kita kepada Allah Taala. Siapa yang buat macam itu insya-Allah hidup dia tenang, aman, tenteram dan bahagia mudah-mudahan. Hmm. Allahuakbar kuncinya adalah Syukur dengan apa yang Allah Ta'ala telah berikan Betul. kepada kita Berikutnya kita ada sirna-sirna di Facebook mm -mm. Uh, Soalan saya Ustaz, perbandingan yang mendatangkan bahagia bermula apabila kita membandingkan kehidupan dunia kita dengan orang yang lebih rendah mm -mm. berbanding kita Benarkah kenyataan ataupun statement ini Ustaz? Mohon kupasan lanjut, insyaAllah kita akan kupas mm -mm. selepas ini tak nak berjadah oh, seketika sekali lagi sebab ustaz fuad nampak ustaz dah bersedia tu Kita <laughs> simpan ujapan tu, tu terus kekal bersama-sama tanya ustaz biar tahu jangan keliru kembali selepas ini Alhamdulillah, sehingga ke hujung siaran. Tanyalah Ustaz, biar tahu jangan keliru. Masih lagi kita membahaskan tajuk uh, akhlak membandingkan rezeki. Bersama-sama dengan Fadhil, Ustaz Ahmad Fuad Mukhtar Selaku panel yang kita bawakan istimewa pada pagi ini. Telah pun uh, banyak kita kongsikan. Kita jawab soalan yang telah pun diajukan. Uh, dan bagi anda yang uh, menonton menerusi siaran Facebook Live. Jangan lupa untuk tekan butang kongsi. Sama-sama kita bantu sebar luaskan mudah-mudahan bermanfaat. Tidak perlu kita membanding-banding tarakan kehidupan kita atau rezeki kita dengan rezeki orang lain kerana setiap apa yang Allah Ta'ala berikan itulah yang terbaik kepada kita. Baik Ustaz Fuad, kita ya. ada soalan daripada Sirna-Sirna. Telah pun kita bacakan tadi tapi suka untuk saya ulang sekali lagi soalan tersebut. Ustaz, perbandingan yang mendatangkan bahagia bermula Apabila kita membandingkan kehidupan dunia kita dengan orang yang lebih rendah berbanding kita, benarkah kenyataan ini Ustaz? Baik, Allah SWT ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa salam. Uh, bila kita sebut berkenaan tentang memandang orang yang lebih bawah daripada kita itu apakah ianya berada dalam keadaan yang baik sebenarnya perumpamaan ini datang daripada hadis muttafaqun alai hmm. daripada hadis sahih bukhari muslim yang sebutkan kepada kita bahawa hmm. nabi sebut pada kita unzuru ila man huwa asfal disebutkan kepada kita lihatlah kamu kepada orang yang berada di bawah kamu dan janganlah kamu melihat orang yang berada di atas kamu kerana hal itu lebih patut agar Agar engkau sekalian tidak menganggap rendah nikmat Allah yang telah diberikan kepadamu. Mm -hmm. Jadi Nabi pesan pada kita. Tengoklah kepada orang yang rendah dengan kita. Tapi saya tak naklah. Ungkapan kita menjadi keadaan kita ni tak kompetitif. Mm -hmm. Kita pun kena juga tengok negara yang maju, mm -hmm. hebat, ya, luar biasa. Dulu ditakut lama. Ditakut lama je mm -hmm. kata. Kita syukur je lah, mm -hmm. tak apa lah macam ni. <laughs> Redha <laughs> je lah. Redha je, je lah, sama oh, je kan. kan. Kita kena tengok juga. Cuma dalam pada masa yang sama, kita mm -hmm. tengok untuk belajar. Tetapi bila kita kata, untuk bersyukur ni, disebutkan pada kita, Unzuru ilaman huwa asfal. Kita tengoklah siapa di kalangan kita tu yang lebih sedikit berbanding kita Allahumma salla ala Muhammad kita tengok umpamanya dalam keluarga kita. Allah Subhanahu wa taala ni masih lagi memberikan kepada kita rasa ada adik-beradik. Walaupun kita rasa Ustaz adik-beradik banyak memperkecilkan saya Ustaz. Mm -hmm. Banyak membuang saya. Allah Ustaz. Mentang-mentang saya kecil. Mentang-mentang saya kecil, <laughs> yang paling bau <borsu> pula kan. <laughs> selalu perkenakan saya. Tapi mm -hmm. saya nak bagi tahu bahawa Allah Ustaz Muhammad setidaknya kita ada kerabat. Mm -hmm. Ada orang yang boleh uruskan jenazah kita. Mm -hmm. Ada orang yang akan boleh bantu menguruskan anak kita jika suatu hari nanti anak kita jadi anak yatim, mungkin kematian kita. Jadi sebab tu saya nak bagi tahu kepada uh, Intum bahawa apapun kehidupan kita sekarang ini Allah Ustaz Muhammad adalah Tengok kepada orang yang berada di bawah kita daripada masih yang sama supaya kita tidak merendahkan nikmat Allah taala. Ada orang saudara bila disuakan dengan air putih dia rasa air putih saja hmm. Tapi ada orang bila disuakan dengan air putih subhanallah lama saya tak minum. Hmm. Air ini jenama ini sedapnya, hmm. segar rasanya. Jadi sebab itu saya nak bagi tahu, orang kata susah kita berbeza, sebenarnya bukan susah, hmm. cara senang kita pun berbeza. Betul. Senang kita berbeza, syukur kita pun berbeza. Mm -hmm. Memandang itu akan menyebabkan kita rasa bahagia. Saya nak bagi tahu tolonglah jangan rasa diri kita ni mangsa takdir. Mm -hmm. Saya nak ulang kepada rakan-rakan penonton, kalian bukan mangsa takdir tetapi cerita kalian di dalam takdir. Kita tidak menjadi mangsa takdir buruk Allah Subhanahu Wa Taala. Habis tu ustaz, kenapa kita tak ada jalan uh, jalan cerita yang baik dalam takdir Allah? Kerana kita tahu baik dan buruk tu pada dasar ilmu kita hmm. bukan pada dasar ilmu Allah taala sudut pandang kita sudut je. pandang kita sebab ilmu manusia ilmu majazi perlambangan hmm. saja ilmu Allah ilmu hakikat ilmu hakikat bermaksud Allah tidak mendapat tahu daripada sesuatu berbanding manusia mendapat faham daripada sesuatu jadi sebab itu daripada faham kita sekarang ni adalah kita bukan jadi mangsa takdir tetapi Allah SWT, kita berada dalam cerita yang Allah Subhanahu Wa Taala Uh, takdirkan dalam kehidupan kita dan sebab itu ada doa sebab itu ada istighfar sebab itu kita kena rasa tenang dan kita kena rasa uh, seronok dengan apa sahaja yang kita lakukan insyaallah mudah-mudahan Allah taala berikan kejayaan pada kita jauhkan kita daripada musibah hmm. dan Allah taala berikan kita terus semangat hadapi hidup uh, terus ada wawasan insyaallah Pastinya semua masalah ni akan jadi kecil Masalah jadi besar sebab kita lemah Bila kita kuat Maka masalah pula yang akan melemah Betul Thank you Allah. Allah Akbar. Ramai orang mampu gembira Dengan nekmat harta benda Yang Allah Ta'ala berikan kepadanya Ya, ya, ya. Tetapi tidak ramai orang yang mampu untuk bersyukur dan berterima kasih kepada Allah Subhanahu Wa Taala atas nikmat iman dan juga Islam yang Allah Taala berikan. Betul. Allahuakbar kita dapat dengar majlis ilmu pagi ini pun satu besar rahmat Allah Taala bagi kepada kita. Ya. Nikmat yang besar kerana ramai orang nak mengikuti majlis ilmu, telefon hmm. tak ada, TV ah. tak ada. Allahuakbar. Ah ini antara satu perkara yang wajib kita syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Berikutnya kita ada Fas ismail di Facebook hmm. untuk soalan seterusnya ustaz. Kenapakah manusia suka membanding-bandingkan antara satu sama lain? Adakah perbandingan merupakan ujian bagi setiap manusia? Terima kasih Ustaz dan Da'i. Rerang ini menjadi mangsa dibanding-bandingkan ini jadi tekanan juga kepada kita satu bebanan Ustaz. Ya, hmm. Allah SWT uh, melihatkan kepada uh, perbandingan yang ada dalam sifat manusia. Manusia ni Allah memang bagi dalam Quran pun ada banyak pembandingan yang mm -hmm. cukup luar biasa. Allah bagi perbandingan syurga dengan neraka. Yeah. Allah juga bagi pembandingan alam dunia dengan alam akhirat. Yeah. Kerana kehidupan kita begitu dan dalam hidup ni juga ada nombor 1, 2, 3, ada sebahagian tempat yang masih lagi mengekalkan, ada kelas hadapan, ada kelas belakang. Jadi kehidupan ni dia tak boleh lari daripada perbandingan yang berlaku. Cumanya Allah SWT Muhammad yang akhirnya akan memusnahkan kita, ayuhal mustami'un al-qiram, Allah SWT Muhammad adalah bagaimana untuk kita melihat kehidupan kita uh, dalam keadaan yang tak bersyukur pula pada Allah SWT. Hmm. Banyak sangat naik cakap ni, banyak sangat marah pada orang yang beri pada kita ni, banyak sangat yang dia kata, kenapa ni Allah SWT Al Muhammad, bos kenapa bos bagi saya banyak ni dia banyak tu. Hmm. Kita kena percaya pada akhirnya Allah SWT Al Muhammad tempat pun menjadikan kita bernilai ataupun tidak bernilai. Hmm. Jadi perkara pertama adalah kita jangan Uh, tidak bersyukur pada Allah dan jangan tidak bersyukur pada manusia yang Allah Ta'ala hantar Sebab bukankah disebut dalam hadis riwayat Abu Daud La yashkurullah haman la yashkurun nas Tidak dikatakan bersyukur pada Allah bagi siapa yang tidak tahu berterima kasih pada manusia mm -hmm. Jadi bila dia tidak berterima kasih pada manusia Dia bandingkan lagi kau lebih aku lebih Kadang-kadang kita makan je dengan kawan Ini banding biasa mm -hmm. je dari Anas. Semua yeah. orang buat Betul eh, kau kenapa dapat ayam tai aku dapat <laughs> dada lain selalu oh. macam tu kan Betul. eh, kenapa poho dia Allah Subhanahu Muhammad hidup memang selalu ada perbandingan hmm. sebab hidup ni hitam putih saudara sekalian Cuma dalam kehidupan kita untuk kita faham adalah Jangan memanding sampai tak bersyukur yeah. Tetapi membandinglah Sehingga menyebabkan kita membanting tulang Untuk buat kerja dengan lebih keras hmm. Jadi sebab itu saya kata Banding Oh kita masih ada hari ini Apa lagi yang kita boleh uh, Banting tulang untuk kita buat Dan setelah itu Allah SWT Muhammad Kita memohon bantuan Daripada Allah Subhanahu SWT mm -hmm. InsyaAllah Waradzakahu min haithu layah Allah, Allah Taala akan berikan pada kita Rezeki yang tidak disangka duga Berdasarkan Keyakinan kita kepada Allah Subhanahu SWT dan daripada masa yang sama, perkara yang mungkin jauh daripada kita Allah mm -hmm. Ta'ala akan menghantarkan sesuatu mendekatkan ianya kepada kita Dayanas mm -hmm. Allahu Akbar, InsyaAllah, tabarakallah. Jadi setiap apa yang Allah Ta'ala berikan kepada kita Ada uh, sesuatu yang disebutkan hikmah yang besar yang Allah Ta'ala sediakan untuk kita Baik, mm -hmm. uh, Ustaz Fuad kita raikan lagi soalan daripada Ismail Ma'isa di Facebook mm -hmm. Bagaimanakah caranya Ustaz untuk kita mendidik diri kita, keluarga dan sahabat-sahabat dengan cara hidup Islam yang kita tahu? Kita sudah berada dalam agama yang cukup sempurna agar memelihara akhlak dan jangan sesekali kita menjadi orang yang suka membanding-bandingkan rezeki di antara satu sama lain. Mohon pencerahan Ustaz. Baik, um, perkara asasnya adalah sebab itu Imam Syafi'i dan para imah yang lain eh, selalu berpesan kepada kita uh, untuk melihatkan kehidupan kita ni berbeza, sukar dan banyak deritanya. Mm -hmm. Umpamanya kalau kita tengok kehidupan Imam Hanafi yang lahir pada tahun 80 Hijriah, meninggal dunia pada zaman Abbasiyah dalam penjara sekitar tahun 150 Hijriah. Oleh kerana Allah SWT Allah Muhammad menolak jawatan sebagai hakim. Dia tolak jawatan, dia mm -hmm. dihukumkan penjara dalam keadaan yang amat dahsyat. Cerita dia, dia orang berilmu, tokoh besar tapi cerita dia sedih tak? Sedih cerita dia. Allahu sallahu alaihi Muhammad. Dan itu juga berlaku kepada banyak lagi kehidupan dan tokoh-tokoh yang lain. Jadi cara kita nak didik anak-anak kita ni, kita kena bawa tokoh yang sebenar-benarnya tokoh. Kenapa saya kata tokoh yang kita kena jadikan rujukan antaranya adalah tokoh yang dah meninggal dunia. Itu pertama hmm. sekali. Sebab para penonton sekalian, tokoh yang dah meninggal dunia, kalau dia baik, dia confirm baik insya-Allah. Kalau dia soleh, dia confirm soleh. Dia tak ada lagi nak U-turn. Mm -hmm. Dia berbanding kita ni, kadang-kadang hari ni saya mengidolakan kamu. Mm -hmm. Setelah 5 ataupun 10 tahun saya membenci kamu Allah salla alaihi Muhammad kan jadi sebab itu saya nak bagi tahu bahawa tengok para a'immah kita tengok macam mana Imam Bukhari Imam Muslim kehidupan Imam Syafi'i dan paling utamanya kehidupan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam kita Imam Nawawi ceritakan ketika mana Nabi meninggal dunia itu Aisyah dari Anas tak ada makan Aisyah tak ada makan kecuali apabila dia tengok ada satu saki baki gandum yang ada untuk dimakan oleh Aisyah radhiyallahu anha Bahkan pada saat ketika itu juga para sahabat melihatkan Berapa lama dah Aisyah dan rumahnya bersama dengan Nabi tidak berasap Kerana bila berada di padang pasir waktu malam Nampak asap putih itu naik Tapi tengok bahawa tidak ada Jadi nak bagi tahu bahawa Allah SWT Muhammad Bawalah cerita-cerita yang menginspirasikan pada kita Sama juga ada orang nak kahwin Ha? Uh, Sayyidina Ali dan juga Fatimah Az-Zahra Bila hmm. dia kahwin, tak ada harta yeah. Ada orang kata, cuba tengok menantu orang tu Dia hmm. bagi mak gelah eh, Gelah pula <laughs> dah, gelang <laughs> gelah tu saya pun bagi orang kahwin <laughs> <laughs> Dia bagi mak gelang ha, Gelang mak macam rantai motor, motor. <laughs> Oh besar kan, Allah SWT Saya nak kata kalau dibandingkan dulu Sayyidina uh, Fatimah berkahwin dengan Sayyidina Ali pun harta tak ada. Hmm. Nabi kata dalam hadis kepada uh, Ali, wahai Ali, berikan sesuatu kepada Fatimah. Hmm. Kata Ali, main di syaiun. Aku tak ada satu pun hmm. wahai Rasulullah. Tak Allah. ada apa nak diberikan. Tak ada apa nak bagi. Tapi pada saat ketika itu Nabi pun mudahkan dengan kata apa yang ada baju besi, bagilah. Bahasa mudahnya dalam kehidupan kita, teman-teman yang dimuliakan oleh Allah Taala, saya nak bagi tahu bahawa kehidupan kita semua dia ada luka, ada perik dia. Sama ada kehidupan kita jauh di pelusuk, ataupun kehidupan kita jauh di atas bukit. Ada rasa periknya. Sama hmm. ada hidup kita di akar, yang menyelinap di sekitar tanah. Ada rasa hilangnya. Tetapi hati-hati, hmm. pucuk juga dimakan oleh burung. Ya. Yeah. Sebab itu saya nak bagi tahu bahawa kehidupan kita ada banyak kepayahan sama ada kita pada akar yang menjadi nak pada tanah untuk mencari air ataupun pada pucuk pohon yang kadang-kadang dimakan oleh makhluk yang hmm, lain. Masya-Allah tabarakallah tu antara yang dapat kita kongsikan pada pagi ini oleh Ustaz Fuad berkenaan dengan akhlak membandingkan rezeki kita telah pun sampai ke penghujung siaran. Di sebagaimana biasa, khulasah dan juga keseluruhan konteks pada pagi ini telah pun oleh Ustaz kupas dengan cukup baik dan kita tutup dengan sedikit doa ringkas memohon Allah Taala memberkati kita Ustaz Fuad. A'uzubillahi Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم اجعل الدنيا في أيدينا يا الله amin. ولا تجعلها في قلوبنا يا الله سبحان ربك رب عزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين أمين أمين يا رب العالمين الحمد لله الله خير لكل المشاهدين وفضيح أستاذ program kita pada, pada pada pagi ini dengan uh, kafaratul majlis dan suratul as. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr ila allazina amanu wa 'amilus salihat wa tawassaw bil wa tawassaw bis Sekian wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sallu 'ala nabi Muhammad sallallahu